Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ mengeluarkan sebanyak 43,174 saman dan notis terhadap pengguna jalan raya sempena operasi penguatkuasaan Hari Raya Aidilfitri OHRA 2019 sepanjang 16 hari dilaksanakan. Ketua Pengarah Datuk Seri Syahrudin Khalid berkata, notis berkenaan hasil penguatkuasaan yang telah dijalankan oleh semua anggota penguatkuasa di seluruh Malaysia iaitu seramai 4,010 anggota. Antara kesalahan utama yang paling banyak dilakukan termasuk memandu melebihi had laju, lebih muatan dan gagal mematuhi lampu isyarat. Sama-sama ini melibatkan beberapa kesalahan utama yang kita rasa masih dilakukan walaupun kita telah nasihat banyak kali, terutamanya berhubung dengan tidak ada lesen memandu, masih lagi banyak. Dan untuk bas-bas ni bukan lesen memandu, tapi bas ni isu yang lain. Bas ni ialah kerana kes-kes yang melibatkan tata kelakuan pemandu, iaitu antara yang paling kerap kita dapati ialah menggunakan handphone semasa memandu. JPJ juga mewujudkan sekretariat aduan yang beroperasi selama 16 jam bermula 8 pagi hingga 12 malam sepanjang UPS kecuali pada Hari Raya Aidilfitri. Sementara itu, sepanjang UPS Hari Raya yang bermula sejak 29 Mei lalu sehingga 13 Jun 2019, sebanyak 102,933,000 kenderaan diperiksa dan sebanyak 42,575 notis saman dikeluarkan. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Perlis giat menjalankan operasi memburu pesalah jalan raya di sekitar Perlis, khususnya membabitkan pemandu kenderaan awam. Pengarahnya Tuan Syarul Azhar Mat Dali berkata, antara pemeriksaan yang dijalankan melibatkan pemeriksaan tayar, brek dan ciri-ciri teknikal bas supaya mematuhi spesifikasi yang ditetapkan. Operasi diadakan sempena UPS Hari Raya Aidilfitri 2019 yang turut melibatkan beberapa agensi seperti Agensi Antidadah Kebangsaan AADK, Jabatan Keselamatan Jalan Raya JKJR dan Puspakom. Untuk tahun ni, setakat ni kita tak ada kes lagi lah. So saya siapkan syabas dan tahniah khususnya pemandu-pemandu di Perlis ini. Jadi teruskan komitmen inilah. Tapi untuk 2018 hari kita dapat dua kes. 2018 masa penguatkuasaan itu kita ada dua kes. Tapi setakat ini daripada 29 hingga hari ini, setakat ini kita tak ada kes lagi lah. Saya harapkan semua operator-operator bas khususnya pemandu-pemandu bas teruskan momentum komitmen ini. Beliau ditemui pada sidang media operasi penguatkuasaan terminal bas sempena UPS Hari Raya 2019 di Kanga Perlis. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Terengganu meneruskan UPS penyamaran di atas bas ekspres bagi mengesan kesalahan yang dilakukan pemandu sepanjang UPS Hari Raya Aidilfitri ini. Pengarahnya Tuan Zulkarnain Mat Yassin berkata, kaedah penyamaran itu akan dilakukan setiap hari membabitkan semua destinasi. Menurutnya, langkah yang dilaksanakan itu terbukti berkesan dalam mengurangkan kadar kemalangan jalan raya membabitkan kenderaan pengangkutan awam sepanjang musim perayaan. Kita telah menggerakkan seramai 26 anggota untuk tugas-tugas penyamaran di atas bas. Jadi saya memberi peringatan kepada pemandu bas kerana di atas bas dah ada pegawai kita yang menyamar untuk mengambil tindakan, terutama sekali melibatkan penyesalan-penyesalan utama. Contohnya, tidak patuhi lebih syarat, memotong rasa berkembar, menggunakan telefon bimbit, memandu dalam cukup semasan, memandu lorong kanan setiap terusan dan juga menutup barisan. Yang itu perkara-perkara yang kita ambil juga lah untuk ini. Beliau berkata pemandu bas akan lebih berwaspada ketika memandu apabila menyedari pihak berkuasa ada di dalam kenderaan yang dipandu mereka. Katanya daripada 91 buah bas diperiksa, 86 daripadanya lulus dalam pemeriksaan tersebut. Tuan Zulkarnain berkata seramai 270 pegawai dan anggota telah ditugaskan sepanjang operasi Hari Raya dijalankan. Seratus
145 saman atas pelbagai kesalahan dikeluarkan daripada 740 buah motosikal yang diperiksa dalam operasi bersepadu khas motosikal sempena Hari Raya Aidilfitri 2019. Pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Selangor, Tuan Nazli Mat Taib berkata, daripada jumlah itu, kesalahan tidak memiliki lesen adalah yang tertinggi dengan 105 saman. Untuk kesalahan utama pada malam ni, kita dapati masih lagi tumpu kepada tiada lesen pemandu lah. Ya. Kebanyakan pemandu yang ditahan tak ada lesen pemandu. Selain daripada itu, kesalahan yang biasa dibuat oleh mereka ni tidak mempunyai cukai jalan ya, dan juga insurans tamat tempoh. Dan lain-lain kesalahan adalah kesalahan teknikal. Ya. Secara keseluruhannya, bagi operasi motosikal yang kita telah buat sebanyak 4 siri ini yang bermula pada 1, 2, 7 dan 8 dan 9 pada hingga malam ini sebanyak 4 siri, jumlah motosikal yang telah kita periksa sebanyak 4,219 buah yang melibatkan sebanyak 706 kesalahan. Operasi di Plaza Tol Batu Sembilan Lebuh Raya Ceras Kajang itu disertai Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ, Jabatan Immigration Malaysia, AADK dan Polis Diraja Malaysia PDRM. Sementara itu, 5 penunggang motosikal termasuk 2 pekerja penghantar makanan ditahan selepas didapati positif dadah. Operasi ini adalah siri keempat yang juga siri terakhir dalam operasi bersepadu khas motosikal sempena Aidilfitri. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Negeri Sembilan mencatatkan 147 kes bagi pelbagai kesalahan dalam operasi bersepadu sempena Hari Raya Aidilfitri HRA 2019. Pengarah JPJ Negeri Sembilan Tuan Azrin Borhan memaklumkan dalam operasi itu 638 kenderaan diperiksa dan 125 kenderaan telah diambil tindakan. Operasi yang bermula pada jam 10 dan berakhir pada jam 1 pagi ini turut melibatkan Jabatan Keselamatan Jalan Raya, JKJR, AADK, Jabatan Immigration Malaysia, Jabatan Alam Sekitar dan Polis dengan keseluruhan anggota 92 orang. Untuk penguasaan ini, kita menumpukan kepada kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh pengguna jalan raya. Di samping kita menguasakan Akta Pengangkutan Jalan Raya 1987 dan pada hari ini juga bermulanya larangan pemanduan kenderaan barangan iaitu pada 1, 2 dan 3 Jun dan selepas perayaan pada 8 dan 9 Jun. Setakat ini, pada malam ini kita telah memeriksa sebanyak 141 kenderaan dan saman telah dikeluarkan sebanyak 55 setakat pada pukul 11.30 malam ini. Beliau berkata demikian pada operasi bersepadu penguatkuasaan khas sempena musim perayaan HRA 2019 di Tol Senawang, Seremban. Sekalung tahniah diucapkan kepada seluruh warga cemerlang Jabatan Pengangkutan Jalan Malaysia ke atas kejayaan melaksanakan OPS HRA 2019.